Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Charge parking tidak lagi dikenakan kepada pengunjung Pameran Pertanian Hortikultur dan Agro Pelancongan Malaysia MAHA 2024 bermula hari ini. Perkara berkenaan dimaklumkan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Dato' Sri Muhammad Sabu menerusi hantaran di laman Facebooknya. Keputusan itu dibuat bagi melancarkan proses kemasukan pengunjung dan mengurangkan kesesakan lalu lintas di pintu masuk MAHA 2024 yang berlangsung di Taman Expo Pertanian Malaysia MAEP Serdang bermula Rabu lepas hingga 22 September ini. Keputusan ini juga mengambil kira jangkaan pengunjung bertambah ramai kerana cuti sekolah telah bermula. Pengunjung MAHA 2024 sebelum ini dikenakan caj parkir RM5 melalui pembayaran secara dalam talian di laluan masuk MAEP Serdang. Had kelayakan minimum bagi kemasukan dalam perkhidmatan awam kini ditetapkan pada peringkat sijil pelajaran Malaysia SPM. Sebanyak 11 skim perkhidmatan dengan kelayakan masuk pentaksiran tingkatan 3 PT3 atau penilaian menengah rendah PMR akan dinaik taraf kepada skim perkhidmatan berkelayakan SPM. Menurut Pekeliling Perkhidmatan Bilangan 1 tahun 2024, pelaksanaan sistem saraan perkhidmatan awam SSPA bagi pegawai perkhidmatan awam persekutuan, skim perkhidmatan terlibat ialah pengawas hutan dengan grade jawatan sistem saraan Malaysia SSM dan pembantu hidupan liar masing-masing grade G11 dan G14. Turut terlibat pemandu kenderaan, pemandu atau operator jentera pemunggah, pembantu awam serta operator loji, pegawai keselamatan, pembantu perawatan kesihatan serta bentara parlimen, penghantar notis dan pembantu operasi. Menurut Pekeliling itu, skim perkhidmatan tersebut digabungkan sebagai satu skim perkhidmatan baru berkelayakan SPM iaitu pembantu khidmat am serta diklasifikasi perkhidmatan kemahiran H, manakala penyandang sedia ada ditukar lantik ke skim perkhidmatan pembantu khidmat am. Seorang lelaki warga emas meninggal dunia selepas disengat tebuan di dusun buah-buahan miliknya di Kampung Jelutong, Sik. Mangsa Ahmad Dahaman, 72 tahun, meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Sik malam tadi. Terdahulu, mangsa dihantar ke hospital berkenaan oleh anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM daerah Sik. Dalam kejadian petang semalam, pegawai Pertahanan Awam daerah Sik, Lieutenant Penahanan Awam Haisul Aisyah Muhammad Napiah memaklumkan mangsa diserang tebuan ketika hendak turun dari pokok buah dokong di kebunnya. Anggota APM mengalihkan serta mengeluarkan mangsa dari lokasi sebelum diserahkan kepada ambulans Hospital Sik. Orang ramai diingatkan agar sentiasa peka dan waspada dengan keadaan sekeliling. Sebarang kecemasan orang awam di daerah Sik boleh menghubungi APM Sik di talian 010-817-7991. Usaha memartabat permainan tradisional perlu dilakukan dengan lebih agresif dan lebih meluas. Kenyataan itu disuarakan Timbalan Dekan Ghazali Syafi'i Graduate School of Government GSGSG Universiti Utara Malaysia Profesor Mathia Dr. Kamarul Azman Khamis. Menurutnya, ia mampu menjadi alat memupuk perpaduan dan menanam semangat patriotik dalam kalangan masyarakat. Permainan tradisional perlu diperkasa meski dunia berdepan kepesertaan teknologi agar keunikannya tidak ditelan zaman. Beliau berkata demikian selepas menghadiri program kemerdekaan dan permainan tradisional bersama masyarakat kampung Lubuk Merbau, Pedu di Padang Terap, Kedah. Saudara, sekian berita semasa. Saya Syarul Islam. Kita berjumpa lagi.